lanjut. Salam. Assalamualaikum. Okay. Wait for your friend for a while. Aina, class monitor. Imran. Kiam. Kiaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya Ustazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya Ustazah. Kak Mai. Okay, ayah nak kera salawat Wahid Islani Salasa Ibda. Allahumma Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Okay, read doa in Malay. Alhamdulillah ana bil khair. Masa al khair. Masa anta al nun. Alhamdulillah. Antum Naam aula. Naam. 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 Naam aula. Okay. I show to you the what we call the hadith. What the hadith for this week? This week is. Wa tarbiyatu sadiqi wa tahdhib minan kadhib.
عن مسعود رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر يهدي إلى الجنة وإن خجل يصدق حتى يكتب عند الله صدق وإن هو الكذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور والفجور يهدي إلى النار وإن الرجل يكذب حتى عند الله صدق متفق عليه. Okay, the lesson from the meeting. Okay, class. Naam. Okay, narrated Ibnu Mas'ud, Allah Messenger said that Prophet said that truth leads to pity and pity leads to paradise. A man persists in speaking the truth till he is recorded with Allah as a truthful man. Falsehood leads to transgression and transgression leads to hellfire. A man continues to speak falsehood till he is recorded. Allah is a great liar. So, lesson from the hadith is number one, kita being truthful, talk the true one is the good conduct that Islam call for. Okay, Islam menyuruh kita untuk bercakap benar dan membuat perkara yang baik. Bring truthful is one way to lead the paradise. When we speak the truth, it's actually one way to what we call bring us to Jannah, to paradise. Number three, a believer who is known by others, okay, a believer tu orang yang beriman lah. A believer is known by others to be truthful, is believed by Allah and the people, okay. Orang yang beriman akan di mana akan disayangi oleh Allah dan juga orang lain. Telling lies a bad habit and the Islam forbid. Bercakap menipu is a bad habit dan Islam melarang umatnya untuk bercakap. Okay, number five. Falsehood is one way that leads to the hellfire. Okay, when do the falsehood, itu akan membuatkan kita leads to the hellfire, membawa kita ke hellfire, ke neraka. Okay, so daripada hadis ni, what is one path that leads to paradise? Apa perkara yang membawa kepada masuk syurga? Number one. Ha, Hari Bazli, nampak dia main tu? What is the answer? Yeah. One path that leads to paradise. Apa perkara yang membawa kepada masuk syurga? Jangan tipu. Okay, so number two, next, if our teachers ask us if we have not finished our homework, for example, okay, so if we have finished our homework, if we do not finish our homework, what should we tell to our teachers? Huh. Umaira. I can't hear you. Kita cakap kita tak siap lagi homework kita. Just tell the truth kan. Cakap benar. Dia tanya dah siap ke? Dah siap. Tengok tak siap lagi. Ya, tak boleh lah contoh. Just tell the truth. Okay student, we'll stop the sharing. Ustazah, we go and take book number 8 now. We will do the online, this online, and then
on. We will do this quiz. Okay, this quiz. This one you have, when teacher asks you, you have to respond in our chat box here. And also the answer you have to write down in your book. Uktub fi daftarun. Okay, tulis dalam buku number 8. Teacher ambil buku apa? Teacher? Ya. Yeah. Ambil buku apa? Buku nombor 8. Okay. Al-Arabia. Je dah siap tulis hari dengan tarikh. Okey. Assalamualaikum. Is this what we already done? Naam aula. Naam. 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 Wala sakinah kai. Naam. Belum. Dah. Ni. Wala kan. Dah. Okay, so, kita akan buat quiz lain. Sekejap. Write down in your paper. Okay, soalul awal. Kalau antum mustahil, are you ready? Naam awla. Naam. Naam. Al-masjidu qaribun minal al-madrasah. Naam. Okay, so you have to answer, is it wahid, isnani, thalatha, arba'in, 1, 2, 3, 4. Okay. Al-masjidu qaribun minal madrasah. Ma makna qaribun? I already teach you. Qaribun near. Qaribun means near. Okay, so the answer the adakah al-masjid tadi di tengah yang ni saya belum jumpa nak sekali lagi. Sekejap lagi sudah. Al-masjidu qaribun minal madrasah. Adakah masjid dengan madrasah is what? Madrasah school. So, number one, na'am. Masjid qaribun al-mina al-madrasah. Number two, na'am. Al-masjidu qaribun minal madrasah. Number three, na'am. Al-masjidu qaribun minal suq. Number four, na'am. Al-masjidu qaribun minal maktabah. I want to see your answer. Humaira, Soheh, good. Yang lain cepat reply. Cepat bagi jawapan. Dia Hana, good. Soheh. Teacher, Soheh tu apa maksudnya? Soheh tu betul. Correct. Correct. Kotak salah. Aira Raina, khotok try again.
Muhammad, siapa ni? Muhammad Hasif, good. Jenna, try again. Asia, Izuri, try again. Sure. Ryan, good. Okay, so who want to answer this question? Raise up your hand. Teacher. Yeah. Saya nak answer question. Saya nak tu nak ambil jawapan dia, tapi saya tak pandai type. Saya tahu jawapan dia, tapi saya tak tahu. Awak tulis dia 1, 2, 3. Ni nombor 1, ni nombor 2, nombor 3, ni nombor 4. Oh. Faham? Ryan want to answer the question. Okay, Ryan. So, can you read this one answer? Amirul Farhan, so no. Try again. No. Naam. Naam. 1, 2, 3, 4. Two. Two, okay. Okay. Al? No. Al? Masjid? Kur? Uba? Karibun? Karibun? Ma'an? Alad? Alam? Dar? Mad? Alam? Alam? Mar? Al-Madrasah. Al-Madrasah. Rosa. Okay, na'am. Al-Masjidu Qaribun Minal Al-Madrasah. Yes, good. The answer is correct. Na'am, maksudnya ditanya adakah masjid ini dekat daripada Al-Madrasah school? So, the answer is na'am. Na'am. Al-Masjidu Qaribun Minal Al-Madrasah. Nah, masjid itu dekat daripada madrasah. Jadi soalan dia good. So semua orang kena tulis jawapannya dalam buku. The answer is na'am ke last student? Dan mara ada tulis semua. Mara ada tulis yang tu. Dia tulis jawapan dalam buku. Okay, so jawapannya adalah na'an. Eja. Ijo. Ya. Saya macam fikirkan jawapan dia. Tapi yang tadi punya macam sama. Yang tadi tu jawapan dia kena ambil sama kat atas itu yang macam maghrib. Tulis je yang ni. Naam je. Tulis je. Yes. Naam. Ya. Dah. Can we proceed? Jenna, kalah? Yes. Yes. Belum lagi. Okay. Next, soal usani. Belum siap. Belum yet. Belum. Ya, Ryan. Kelas ni boleh selesai lagi. Eh, kita sekejap ya. Kita bagi peluang dekat orang lain. Ustazah, saya nak apa? Awak. Okay, let's do the another exercise. Okay, student number 2, soal ustani. Al masjidu ba'idun 'anil madrasah. Ma makna ba'idun? Ha. Ma makna ba'idun? Ba'idun. Ya. Yeah. Far. Yes. Ba'idun far. Yes, far. So, dia tanya. Ya, al-masjidu qaribun minal baiti number 1. Number 2,
La Masjidul Qarib min as-Suq, La Masjidul Qarib min al-Madinah. La. Apa tulis dekat chat box dulu. Okey. Satu. Okay. Dua, saya nak tengok balik slide tadi. Saya tak dapat clear sangat. So, what is your answer? Boleh komen? Sekejap, teacher tengok dia ada yang dah komen ni. Dah bagi jawapan. Asiyah, try again. Ryan, good. Asiyah. Dah. So, kita number 4. Okay. Betul lah. Okay. Mari dah hantar dah. Hero Farhan, good. Dengan Haris Bazli, what's your answer? Ustazah, saya baru masuk. Siapa? Masih. Asyik, good. Okay, yang baru masuk ni, sekarang ni tengah buat quiz. Soalan ni, lepas tu kena tulis jawapan dalam buku nombor 8. Ambil buku nombor 8 dah. Okay, saya dah ada dah. Serambil. Okay, nombor 1 kita dah discuss. Nombor 2 ni sekarang nombor 2. Pilih jawapan 1, 2, 3, 4. Itu untuk tulis dan check. Okay. Who want to answer? Yes. Saya. Answer? Saya. Hasif. Hasif. Mana Hasif? Gini. Okay. Lama ke tak sedih banget? Boleh jawab? Saya Hasif. Ya, Hasif jawab sekarang. 1, 2, 3, 4. Wahid, Isnani, Salasa, Arba'ah. Arba'ah. Okay, Sahih. Can you read the question or the answer? Al-Masjid Qaribun. Al-Masjid Qaribun. Al-Masjidu Qaribu Minal Al-Madrasah. Masjid itu jauh daripada Madrasah. Okay. Jadi jawapannya adalah La. Semua orang tulis La. Siapa nyanyi tu? Ryan Amirul Farhan, Friday Night Pumpkin. Saya bukan. Ya, yeah, tadi. Amirul Farhan lah. Yang apa tu? Tak ada tahu. Dia buat. Eh, siapa tu? Bukan saya saja. Saya mute diri saya sendiri. Saya tak nampak je mute. Atira mana? Tak gerak-gerak je. Dia guna background dia tak kamera. Gambar lah. Daripada tadi lagi dia buat macam tu. Kamera je, yang tu fake kamera. Gina pun kau kena fake mana Atiranya? Tu, tu gambar je tu. Yang tu gambar tu fake gambar je. Macam Atira. Yang tu dia ambil gambar. Dia dah lama tak masuk. Dia tutup ke screen. Dia tutup ke screen tu. Tak apa, tak apa. Tak apalah. Sebab nampak dia. Kenapa tutup screen? Ada masalah dengan mic? Saya rasa umpah aku yang nyanyi tadi. Dan mic pula, kamera. Dia penyanyi. Ya Aisyah boleh? Aisyah nak tanya soalan ke tadi? Ya, teacher. Nak kena tulis ke? Ya Aisyah. Aku dah tinggal sebab ada barang hantar. Saya ingat barang Aisyah. Dia tak tulis tak. Semua. Cakap apa? Kena tulis ke, teacher? Tak tahu dia cakap apa Aisyah tu. Ya Aisyah, teacher suruh tulis. Aisyah dengar apa? Ha? Aisyah dengar apa? Okay. Dah ya nombor 2 kita akan. Saya belum sebab saya tulis hari dengan tarikh. Okay, cepat-cepat. Isuran, isuran. Kita tunggu.
Ayan, ayan. Farhan nyanyi. Teacher, Farhan nyanyi. Oh, saya dah pandai buat tu. Saya dah boleh. Bila all of you nak hantar yang salah. Kalau saya buat tiga tank ini. Teacher, saya nak hantar lepas ni. Sekejap, kita nak tanya siapa yang nak Ya ustazah. Ustazah. Baik. Terima kasih ya ustazah. Semua soal Ustaz Alif. Okey, yang ni number 4, right? La al-mazidu 2000 minal madhum. Dah. Okey, soal Ustaz Alif, hal masjidu nazifun wa jamilun. Apa makna nazifun? Cantik. La. Sikit lagi nak betul. Besar. No. Nazifun. Tak apa yang tak sambut ke sini. Semua nampak macam sama je. Yang cantik. Oh, orang tak asal. So, nazifun is what? What? Nazifun is clean. Nazifun nazifun wa jamilun sun wahidun nazifun wa jamilun nani number 2 na'am asuku nazifun wa jamilun 1 2 3 na'am nazifun wa jamilun 4 na'am al-faslu nazifun wa jamilun. So student, what is your answer? Wahid, Isnani, Salasa, Arba'ah. Okay, who want to answer? Okay, please answer also in the group chat now. Please answer your answer in the group chat now. I want to see your answer. Is it 1, 2, 3, 4, Wahid, Isnani, Salasa, Arba'ah? Teacher, saya dah hantar jawapan saya ke teacher. Teacher, saya dah. Dah. Saya dah hantar jawapan. Teacher dah siap. Teacher dah hantar. Sekejap. Nak tengok jawapan dalam. Hai. Dia Hana Keret Imran try again. Muhammad siapa ni? Hasif Keret Amirul Farhan try again. Umaira Keret, Aira Raina, Jenna good, Amna Safiya good. Teacher, Aira Raina sah eh? Yeah. Boleh letak jawapan lain ke kalau awak ambil salah? Dua kali je boleh. Okay, so the answer is what? Okay, Ustazah want to ask Aira Raina. Aira Raina, answer my question. Is it Wahid, Isnani, Salasa, Arba'ah? You can open your mic and mute.
Wahai. Okay, good. Can you read? Okay, Iqra. Awak unmute. Nanti unmute. Open your mic. Okay. Read your answer. Naam. Naam. Al-masjidu nazifun wa jamilun. Okay, good. What is the meaning? What is the meaning of nazifun tadi Ustazah bagi tahu? Clean. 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 Jamilun is beautiful. Beautiful. Okay. Beautiful. Naam, al-masjidu wa jamilun. Yes. The what we call the masjid is beautiful, clean and beautiful. Say uktub naam. Dah. Okay. Dah ya? Number 4. So soal usabik, al-masjidu wasihun. Wasihun is dirty. So, number one, wahidun la. Al-faslu nazifun wa jamilun. Isnani la. Asufu nazifun wa jamilun. Salasa la. Al-masjidu nazifun wa jamilun. La. Number four, la. Al-baytu nazifun wa jamilun. So, what is your answer? Salah satu. Okay, good. Muhammad, Hasis, Soheh, Jenna, Soheh, Imran, try again. Amirul Farhan, Soheh, betul, good. Kena bagi kat teacher jawapan ke? Asiyah, good. Aira Raya. Bagi jawapan. Siapa nak tanya soalan tadi dekat Ustazah? Aisyah Rina. Ryan, good. Okay, Ustazah want to ask. Ya, tutup kamera ni lah. Apa tutup kamera ni? Amma. Dari Putra Amma. Jena. Jena dah buka dah. Lagi. Adira. Azalia. Okay, Balkis Azalia. What is your answer? Dia buka ada tu kamera. Darish? Yes. Okay, then why you don't open your camera? Putra Aman dengan Darish. Okay. Putra Aman dengan Darish. Darish, apa jawapan awak? 1, 2, 3, 4. Yang ni ke? Yang ni ke?
Dari. Ya? Salah satu. Okey, boleh baca? Baca dari? Da. Al-Masjid. Masjidu. Al-Masjidu. Nazibun. Nazibun. Wajami. Wajami. Okay, la. Al-Masjidu Nazibun Wajamilun. Okay, Darish. Yes, good. Your answer is correct. Okay, so semua orang tulis jawapan nombor 4 adalah la. Okay, saya sambung kat sekejap. Saya sambung kat tepi ni boleh? Boleh. Boleh. Nombor 4, la. Boleh. Ustazah. Ya. Yang 3 belum siap lagi. Ni nombor 3 ni. Saya tengah buat ni. Siap-siap. Dan. Dah. Belum. Dah. Tak boleh. Saya dah bagi masa about 3-4 minit. Kita rest for a while. Tekan yang warna merah ni, tekan ni. Lepas tu datang balik kelas ya. Boleh rehat sekejap. Depan-depan lah. Jangan jauh sangat lah. Ustazah dah siap. Rehat, rehat. Yes. Duduk betul-betul ni Hasif. Kenapa duduk macam tu tu? Duduk betul-betul.
Arif Fazli buat apa tu? Arif masuk buat apa tu hari? Tengah joget. Jogging? Joget. Kenapa joget? Boring. Kita bagi rehat kan. Pergilah minum air ke apa ke. Hasif tu kenapa tu? Tak boleh diam-diam sikit. Okay. Right. Aku teruskan lagi dah. Hari Bazi cukup dah joget tu apa awak ni. Duduk. Sit down. Okay. So kita akan continue next. Okay, next one. Yani, you have to match this. Sit down, everybody. Class, class, class. Yes, yes, yes. Langtu Musta'id. Naam awla. Are you ready? Naam, ready. Naam, ready. Okay, Yani, contoh ya. Bila usaha Yani, tambah Yani. Haza Asura, Hazih Asura. Hazi Hazi. Contoh buat. Is it you salli al-muslimu fil masjid or you azinu al-mu'azinu? Okay, number one. Who want to answer? Okay, Amna Safiya. What is the answer? Yang ni ke one ke two? One. One, okay. Can you read the answer? Yusalli al-muslim. Al-Masjid. Okay, you salli al-Muslimu fi al-Masjid. We can look at your answer. Yes, your answer is correct. Number two. Who want to answer? Aisha Arina. Yes. Number two. Okay, kena tulis ke tak? Tak ya. Okay. Aisyah, baca jawapan. You are Zino. You are Zino. Al-Mu'azzin. Okay. Summa al-masjidu kabirun aw al-masjidu qaribun min al-maktabah. Hazihi as-surah. What is your answer?
Asia, what's your answer? This one. Wahid ke Isnani? Wahid. Wahid. Okay, boleh baca jawapan? Al-Masjid. Kabirun. Al-Masjid Kabirun. Yang betul. Okay, next one. Want to answer? Nur Ain Suraya. Teacher, may I go to the toilet? Okay, Nur Ain Suraya, are you here? Ada. Nah, ada ke tidak? Okay. Tell me your answer. Al boleh baca tak? Tak. Al-Masjidu. Al-Masjidu. Qaribun. Qaribun minal minal al al maktabati. Okay. Al masjidu qaribu minal al maktabati. Di makna masjid is near from library. Terima kasih. Cuba. Teacher. Ya. Yeah. Kalau jam saya tunjuk 4:24. Apa? Jam saya tunjuk 4:24. Tak dengar. Phone saya tunjuk 4:24 dengar. Not yet, tak finish lagi. 4:30 kan? Oh, ya. Nama dah. Ini saya tengok phone saya sama ke tak? Tak. Yusali al-Muslimu fi al-Masjid ataupun al-Masjidu wasata al-Madinah. Okay. Okay, Ari Bazli. Nampak dia main sangat. Tak tahu apa kelas. Ya. Jawab. Ya. Tanya apa? Pusoli al-Muslimu fi al-Masjidu. So, ya mana? Ni, ni. Ya ni, ya ni. Yeah. Ini ya ni. Mm-hmm. Oh, incorrect. Yang dekat bawah. So, not incorrect. Okay, Umar Izzahar. Okay, jawab. Yang picture yang ni, yang mana? Number one ke number two? Yang tu. Saya tanya Umar Izzahar. Tu. Okay, baca. Nombor tu. Okay, baca lah. Alam. Al-Masjidu. Al-Masjidu. Wasata. Wasata. Alam. Al-Masjidu wasata al-Madinah. And this one is. Okay.
Ikhwan baru yusalli al-muslimu fi al-mas. Okay. Okay. Next. Yu'azinu al-mu'azin yusalli al-muslim fi al-masjid. Then masjidu kabirun. Okay, Muhammad Imeh. Number number one. Mana jawapan awak? 1, 2, 3. Rahim Isnani Salasa. Number 2. Okay. Apa jawapan awak Amir? Ni ke ni? 1, 2, 3. Okay, who want to help Imi? Sorry. Imran. Okay, Yani, apa jawapan awak? Number 3. Salah. Correct. Try again. Dia, Hana, Marisa. One, two, three. Number number satu, betul. Number number satu, betul. Boleh dia? Number number satu, betul. Tak dengar, tak dengar. Gambar nombor satu ke? Nombor satu? Gambar, gambar. Ha? Gambar. Ha, gambar nombor satu, ya. Gambar nombor satu. So, pilihan jawapan awak yang mana? Number one. Number one. Can you read? Al-Dino. Yu'azinu al-mu'azin. Yes, very good. Correct. Number 2. Saya. Okay, siapa? Hasif. Hasif kata. Balkis? Hasif. Okay, Hasif, what is your answer? Number 2. Okay, baca. Yusolli muslim fi masjid. Yusolli al-muslimu fi al-masjid. So number 4, Jannah Khadijah. Yes. What is your answer? Al-Masjidu Kabir. Masjidu Kabir. Okay. Ustazah nak... Jam awak tu cepat tu, Amirul. Oh. Ya, sabarlah. Saya nak ambil attendant ni. When I call you, apa? Cuba pulang satu. Okay. So, student. What we learn today about topic. Mauduk. Ni ala apa ni? Alhamid eh? Uh-uh. Alhamid. Alhamid.
Okay, Ahmad Wazif. Yes. Aisyah Abdul Rahman. Aisyah Anumaira. Yes. Mirul Farhan. Amna Safiya. Yes. Ketua, Amna Safiya ada ke tak? Atira, Balkis, Balkis, Delisha, Delisha Adlina, Dia Hana, Arif Azli, Jenna Khadijah, yes, Muhammad Adam Ryan, yes, Amirul Ashraf, Amirul Ashraf. Masa tu ambil mana? Dia datang ke tidak, Imran? Datang. Darish. Nampak macam mana? Yes. Emil Syafi. Darish. Amirul. Emil. Emil ada kan? Emil. Faris. Umaira. Faris datang tak? Sekejap. Faris. Sekejap. Faris. Tak ada. Faris tak ada. Sangat-sangat tak ada. Mak Hasif. Hasif ada. Hasif. Muhammad Imran Mukhris. Yes. Hasif ada je. Zarif. Nur Ain Suraya. Yes. Nur Aisyah Arina. Yes. Nur Malika. Malika Rania. La. Tak ada. Putra Amma. Yes. Siti Aisyah Rabia. Uh-huh. Tengku Rohe. Umay Zahar. Uri Tuan. Assalamualaikum. Bye. Okay. Bye. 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 B